Assalamualaikum dan salam Melaka Maju Fasa 2. Saya Nur Azlin Muhammad Nurizan, Melaka TV. Sebuah hotel butik bertaraf 5 bintang, River Cruise Hotel bernilai RM11 juta di Jalan Kampung Pantai berhampiran Sungai Melaka di sini bakal menjadi satu lagi tarikan baru di negeri ini dalam usaha merancakkan lagi sektor pelancongan sedia ada. Ketua Eksekutif KAJ Development Sdn Bhd yang juga pemilik hotel tersebut, Datuk Michelle Ong berkata, pihaknya menawarkan keunikan istimewa kepada pengunjung iaitu check-in ke hotel dengan menyusuri Sungai Melaka dari jeti Taman Rempah selain menggunakan kenderaan darat. Kita pun sudah minta jasa baik state government untuk kita buatkan satu jeti di belakang, small jeti di belakang sini untuk kita punya guest check in dari sungai. Bila tu Datuk, dah siap ke belum? Hujung bulan ini akan siap. Selain berpeluang melihat dan menghayati keindahan seni bina lama bangunan di sekitar Sungai Melaka dan merasai sendiri aktiviti menyusuri Sungai Melaka yang mendapat inspirasi dari The Venice, Itali yang kini menjadi tarikan pelancong ke negeri Melaka. Hotel ini mempunyai 31 buah bilik dilengkapi susun atur serba mewah dengan memberi perincian terhadap konsep Art Deco. Selanjutnya, perbezaan pendapat dalam sesebuah persatuan perlu dilihat dari aspek yang positif dan bukannya sebagai pencetus perpecahan dalam sesebuah organisasi. Timbalan Esko Perumahan, Kerajaan Tempatan dan Alam Sekitar, Sazali Muhammad Din berkata, setiap persatuan perlu menjadikan perpaduan sebagai asas bagi mengelakkan sebarang perpecahan yang secara langsung akan merugikan setiap ahli. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Perasmian Mesyuarat Agong Tahunan Persatuan Bekas Tentera Malaysia, PBTM Cawangan Sungai Udang. Dan pada pendapat saya, ini juga merupakan satu platform yang baik, khususnya dalam kita memantapkan parti kerana kita melihat bahawa PBTM ini ahlinya semuanya daripada bekas-bekas tentera dan mereka ini mempunyai tempoh perkhidmatan yang lama. Kebanyakannya ada antara 10 hingga ke 21 tahun. Jadi sudah tentulah mereka ini berpengalaman dalam menguruskan apa juga kaedah ketika mereka menjadi anggota tentera. PBTM juga disaran supaya meletakkan matlamat untuk mensejahterakan ahli-ahli mereka selain menjadi jambatan yang boleh menghubungkan kerajaan dan rakyat dengan menyalurkan dasar-dasar yang menguntungkan rakyat. Tuan-tuan, kita.